Belakang Mendan, belakang Mendan. Belakang Mendan. Mendan, Mendan, belakang. Belakang Mendan. Pas, pas, pas. Eh, Minden. Ede. Hi, guys. John dah boleh shooting di depan, ada orang cover ya. Makan John, makan John, stay by. Aduh, kasut kasut. Jaga di remon. Lagi dia lah. Tim lain. Tim kita apa nih?
Jangan. Amin. Main dia. Dah. Lawan peace on this.